Salam Malaysia Madani, anda bersama saya Mohan Anasami berita parlimen. Rang undang-undang pemansuhan hukuman mati mandatori 2023 diluluskan di Dewan Negara di Dewan Rakyat. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Ramkarpal Singh berkata pemenjaraan dengan sebatan dilihat sebagai hukuman gantian paling sesuai bagi 11 kesalahan yang membawa hukuman mati mandatori. Kombinasi hukuman pemenjaraan dan sebatan adalah wajar supaya dilihat sebagai hukuman yang lebih berat berbanding hukuman untuk jenayah-jenayah lain. RU berkenaan bertujuan memansuhkan hukuman mati mandatori, mengubah hukuman pemenjaraan sepanjang hayat dan sebatan serta mengadakan peruntukan bagi perkara berkaitan. Dengan pindaan ini, mahkamah mempunyai budi bicara sama ada untuk menjatuhkan hukuman mati atau hukuman pemenjaraan bagi suatu tempoh yang tidak kurang daripada 30 tahun tetapi tidak melebihi 40 tahun. Dan sekiranya, sekiranya tidak dijatuhkan hukuman mati, hendaklah juga dihukum dengan sebatan tidak kurang daripada 12 kali uh, sebatan. Ram Karpal berkata, pemenjaraan yang bertempuh juga bertujuan memberikan peluang kepada banduan untuk kemukakan permohonan perut selepas menjalani suatu tempoh pemenjaraan. Dalam pada itu, pelengkap kepada RUU Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori 2023 iaitu RUU Semakan Hukuman Mati dan Pemenjaraan Sepanjang Hayat Bidang Kuasa Sementara Mahkamah Persekutuan 2023 turut diluluskan. Ujar Ram Karpal apabila bercakap mengenai Pemansuhan Hukuman Mati Mandatori, nasib banduan yang sedang melalui tempoh moratorium atau banduan akhir tidak boleh dinafikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat sehingga 31 Mac 2023, seramai 1318 orang banduan hukuman mati sedang dikenakan moratorium dan menunggu keputusan kerajaan bagi hukuman gantian terhadap hukuman mati mereka. Jumlah 1318 orang banduan ini dipecahkan kepada dua kumpulan iaitu pertama 476 orang banduan yang masih belum selesai proseding ataupun rayuan di peringkat Mahkamah Persekutuan dan Mahkamah Rayuan. Dan kedua, 842 orang banduan yang telah selesai peringkat rayuan ataupun dengan izin have exhausted all legal avenues termasuk 25 orang banduan yang telah ditolak rayuan pengampunannya di peringkat Lembaga Pengampunan Negeri. Mekanisme kutipan levy akan ditambah baik. Pada masa yang sama, Timbalan Menteri Kewangan Datuk Sri Ahmad Maslan berkata, kerajaan bersedia mengkaji paras nilai ambang keuntungan dengan mengambil kira kos pengeluaran sawit. Lebih keuntungan luar biasa telah dikutip oleh kerajaan terhadap minyak sawit mentah dan minyak isirung minyak sawit mentah elektrik serta buah sawit sejak akta lebih keuntungan luar biasa 1998 berkuat kuasa pada 1 Januari 1999. Akta levy keuntungan luar biasa 1998 sememangnya digubal untuk mengenakan apa-apa levy ke atas apa-apa barangan yang boleh ditetapkan oleh Menteri Kewangan. Sungguh pun tidak dikenakan levy syarikat yang menjana pendapatan tinggi khususnya dalam tempoh pandemik seperti syarikat sarung tangan telah dikenakan cukai makmur secara one-off sebagai menyokong inisiatif kerajaan dalam membantu golongan terjejas. Beliau berkata demikian ketika penggulungan perbahasan RUU Levy Keuntungan Luar Biasa Pengesahan 2023. Antara Januari dan Mac 2023, kerajaan telah menguntip sebanyak 251 juta ringgit, manakala jumlah terkumpul kutipan levy antara tahun 1999 sehingga kini berjumlah 7.6 bilion ringgit. Beliau berkata kerajaan telah menggunakan hasil kutipan levy untuk subsidi minyak masak bagi menstabilkan harga minyak masak dan mengurangkan kos sara hidup serta program pembangunan yang lain. Sementara itu, RUU Kewangan 2023 turut diluluskan di Dewan Rakyat. RUU itu bagi mengkuasakan langkah-langkah cukai yang telah diumumkan dalam Belanjawan 2023 selain melaksanakan keputusan kerajaan berkenaan penambahbaikan pentadbiran cukai dan juga berdasarkan yang memerlukan pindaan kepada akta-akta berkaitan. Timbalan Menteri Kewangan Steven Sim berkata, pindaan tersebut termasuk meminda subsection 3, 3, Akta Kewangan 2018, Akta 812. Ia dengan menggantikan perkataan dan 2022 dengan perkataan 2022, 2023 dan 2024 bagi melanjutkan pelepasan cukai pendapatan individu untuk simpanan bersih tahunan ke dalam skim simpanan pendidikan nasional SSPN. Jadi saya rasa kesimpulannya bab SSPM ini kerajaan telah mendengar suara rakyat suara dari barai ahli parlimen termasuk ahli-ahli parlimen pembangkang dan kita memulihkan semula ataupun melanjutkan uh, pelepasan cukai pendapatan ke atas SSPN sehingga tahun 2024 saya juga dengar ada cadangan-cadangan untuk melanjutkannya melampaui tahun 2024, saya rasa uh, daripada pengalaman terdahulu memang dia akan memberikan tempoh-tempoh tertentu dan sehingga tempoh tersebut mungkin tahun depan kita akan melihat semula dan melitikan semula dasar ini uh, mengambil uh, maklum balas, pendapat daripada semua pihak termasuk pihak pembangkang di sebelah sana untuk membuat keputusan yang seterusnya pindahan lain termasuk memperluas skop pelepasan cukai bagi perbelanjaan rawatan perubatan. Ia meliputi kos pemeriksaan, intervensi awal dan rawatan pemulihan bagi anak-anak kurang upaya pembelajaran seperti autism dan kecelaruan hiperaktif kurang daya tumpuan dengan potongan cukai yang dibenarkan terhad kepada RM4,000. Baik, kita beralih ke Dewan Negara yang meneruskan sesi perbahasan belanjawat 2023. Pelaksanaan program biodiesel B10 kepada B15 perlu disegerakan. Senator Dato Lim Pehen berkata, ini bagi memastikan Malaysia kekal sebagai pemain utama serta penanda aras bagi harga minyak sawit dunia. Menurut beliau, rancangan Indonesia untuk memperkenalkan penanda aras sendiri bagi harga minyak sawit mentah pada Jun boleh memberi ancaman kepada industri sawit tempatan. Perkara ini tidak boleh kita pandang enteng kerana sekiranya Indonesia meneruskan lancangan mereka, Malaysia mungkin akan terus terbelakang dan tidak lagi signifikan dalam pasaran industri sawit. Solusi ini adalah selampang dua mata bagi menyelamatkan industri sawit negara. Lancangan ini telah ditertangguh berkali-kali jika kita rehat tindakan kita terlalu jauh terbelakang daripada Indonesia. Bagi meluaskan pendapatan yang mampan dan komprehensif, kerajaan disarang untuk menimbang dan memperkenalkan semula cukai barang dan perkhidmatan GST dengan kadar yang munasabah. Menurut Senator Tan Sri Low Kian Chuan yang juga Presiden Dewan Perdagangan dan Perindustrian Cina Bersekutu Malaysia ACCCIM langkah itu sekaligus dapat mengukuhkan pungutan hasil negara. Kami mencarangkan menambah baik sistem bayaran barik dan bentuk pententuan ambang tahunan ditetapkan pada paras munasabah. Katakan satu juta ringgit dengan pendaftaran secara sukarela untuk memastikan perniagaan PKS bebas GST. Skim Rumah Pertamaku (SRP) harus diteruskan bagi membantu rakyat memiliki rumah pertama. Program Rumah Pertamaku dikabarkan nak dibatalkan. Jadi saya mohon sekali lagi kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri janganlah hapuskan program ini. Sepatutnya program rumah pertama ini harus diteruskan kerana hari ini rakyat memerlukan satu program untuk memiliki rumah pertama. Dengan pemasukan skim tersebut pada 1 April, pembeli rumah pertama perlu menyediakan deposit 10% daripada harga hartanah yang mahu dibeli. Terdahulu semasa sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan, Senator Lim Pehen meminta Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT menyatakan langkah kerajaan dalam memastikan golongan sasaran berpeluang memiliki rumah pertama. Timbalan Menteri Akmal Nasrullah Muhammad Nasir menjelaskan meskipun tanpa SRP, golongan sasaran masih boleh mendapat pinjaman sehingga 100% menerusi jaminan di bawah skim jaminan kredit perumahan SJKP. Senator Isaiah D. Jacob mencadangkan supaya kerajaan menubuhkan Jabatan Hal Ewal Orang Kurang Upaya OKU dan diletakkan di bawah seliaan Jabatan Perdana Menteri. Untuk Beliau menyifatkan jabatan kebajikan masyarakat (JKM) yang ketika ini bertanggungjawab menjaga kebajikan golongan istimewa, mempunyai banyak kekangan kerana turut perlu memberi perhatian kepada golongan lain. Dan mereka akan memantau. Apabila ditubuhkan, apabila dah hadirkan, jabatan ini akan mengambil alih daripada JKM. Dan mereka akan memantau, memastikan setiap lima tahun akan diperiksa ataupun revise diizinkan. Revisekan balik akta setiap lima tahun. Tidak ada penganayain berlaku kepada OKU ataupun golongan istimewa. Beliau ketika menghiri ucapannya, terus meminta semua ahli dewan berdiri bersamanya. Para senator berdiri selama satu minit dengan sebelah kaki sebagai tanda sokongan dan bersolidariti kepada Senator Isaiah Jacob. Baik, susulan kenaikan mendadak harga tiket penerbangan setiap kali musim perayaan, Menteri Pengangkutan Anthony Lok memaklumkan antara usaha kerajaan untuk merendahkan harga tiket tersebut ialah bekerjasama dengan syarikat-syarikat penerbangan untuk meningkatkan kapasiti dan jumlah penerbangan sedia ada. Justru itu, untuk musim-musim perayaan, syarikat penerbangan seperti AirAsia menawarkan yang pertamanya penerbangan tambahan dan keduanya penerbangan tambahan dengan harga tetap. Biasanya kalau pergi ke Sarawak RM199 ringgit uh, one way ataupun daripada KL ke Kuching ataupun JB ke Kuching RM199. Itu telah ditawarkan semasa tahun baru Cina dan juga semasa hari raya akan datang. Jadi saya juga akan berusaha sekali lagi semasa pesta gawai nanti kita akan berurusan dan juga berhubung dengan syarikat penerbangan supaya mereka juga menawarkan harga tetap untuk beberapa flights pada waktu malam. Beliau mewujud pertanyaan tambahan Senator Datuk Paul Igai pelbagai kaedah dan pendekatan dilaksana bagi mengawal kenaikan mendadak harga bahan makanan. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup, Fuzia Saleh berkata antara usaha tersebut termasuklah pelaksanaan skim harga maksimum musim perayaan dan pemberian subsidi kepada peternak untuk mengawal harga ayam dan telur ayam. Selain itu, kerajaan turut menetapkan harga shilling bagi minyak masak kemasan botol untuk mengawal kenaikan harga. Selalunya pelarasan harga di pasaran akan berlaku secara tabii berdasarkan kepada faktor-faktor tertentu yang mempengaruhi pasaran terutama bekalan dan jenis barangan tersebut. Walau bagaimanapun, dalam keadaan dan waktu tertentu, kerajaan mengambil pendekatan intervensi bagi memastikan harga tidak mencanak akibat dari reaksi terhadap pasaran terutama terhadap barang-barang utama kegunaan majoriti rakyat Malaysia Menjawab soalan senator Mat Nasir Hashim beliau berkata bagi memastikan semua peniaga patuh pada ketetapan kerajaan pelaksanaan pemeriksaan dan pemantauan secara berterusan turut dilakukan Sementara itu, Fuzia Saleh memaklumkan kerajaan belum bercadang untuk menawarkan subsidi bagi pengusaha menu ramah. Bagaimanapun, insentif dalam bentuk promosi melalui platform media dan portal menu ramah diberikan bagi membantu para pengusaha terlibat. Jelas beliau pelaksanaan menu rahmah adalah atas dasar sukarela dan komitmen pengusaha untuk membantu kerajaan meringankan beban kos hari hidup rakyat. Dari pemantauan dan maklum balas di lapangan dari pengusaha kedai makan, menu ramah telah menjadi daya tarikan ataupun crowd pula dengan izin Tan Sri Ndiptua untuk pelanggan mendatangi kedai makan tersebut dan secara tidak langsung telah meningkatkan jualan pengusaha-pengusaha tersebut. Sehingga 28 Mac lalu, sebanyak 1,531 pengusaha makanan dan minuman telah menawarkan menu ramah di seluruh negara. Pengurangan kadar bayaran untuk perkhidmatan imunisasi kanak-kanak yang tidak mempunyai sijil kelahiran akan dipertimbangkan. Menteri Kesihatan Dr. Zalia Mustafa berkata antara cadangannya ialah mengenakan kadaran bayaran sama seperti yang dikenakan kepada kanak-kanak warga negara Malaysia. KKM sebenarnya kini dalam proses pertimbangan ya untuk pemberian perkhidmatan imunisasi kepada kanak-kanak bukan warga negara Malaysia yang tiada sijil kelahiran Malaysia iaitu undocumented lah ya pada kadar yang sama seperti yang diberikan kepada kanak-kanak warga negara Malaysia. Walau bagaimanapun, kelulusan ini adalah secara case by case basis di mana kuasa uh, diberikan kepada Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Malaysia untuk meremitkan sebahagian atau keseluruhan daripada mana-mana fee selaras dengan Seksyen 15 Perintah Fee Perubatan Kos Perkhidmatan 2014. Jelas beliau setakat ini kadar yang dikenakan kepada kanak-kanak bukan warga negara ialah sebanyak RM80 bagi pendaftaran dan suntikan vaksinasi. Beliau menjawab pertanyaan Senator Datuk Seri Zurainah Musa. Semua sekolah diingatkan untuk tidak mengenakan sebarang bentuk bayaran tambahan dalam sumbangan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG. Menteri Pendidikan Fadli Nasidik menjelaskan peraturan itu terkandung melalui surat pemakluman sumbangan Persatuan Ibu Bapa Guru pada 15 September 2021. YPM yakin dengan peranan yang dimainkan oleh PIBG dalam memastikan kemajuan serta pembangunan murid dan sekolah serta guru. Ibu bapa atau penjaga murid adalah digalakkan untuk memberi sokongan kepada PIBG dalam apa jua aktiviti yang dirancang termasuk dalam usaha mendapatkan dana untuk membantu sekolah dalam aspek pengurusan program sekolah. Dalam masa sama, Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa memantau dan memastikan sekolah mematuhi prosedur yang telah ditetapkan supaya tidak membebankan ibu bapa. Kelahiran seorang individu di negara ini tidak menjamin kewarganegaraan secara automatik. Namun ia tertakluk kepada perkara 15A Perlembagaan Persekutuan iaitu pendaftaran kewarganegaraan dalam keadaan khas. Justru timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasarah menegaskan pendaftaran perkahwinan yang sah perlu dibuat sebelum kelahiran anak agar tidak timbul isu kewarganegaraan. Diingatkan bahawa syarat-syarat ini hanya melayakkan permohonan dikemukakan. Tetapi tidak menjamin bahawa permohonan akan diluluskan. Kerana sebagai sebuah negara berdaulat, penganugerahan warga negara Malaysia merupakan anugerah tertinggi. Dan hak eksekutif kerajaan persekutuan yang tidak ditawar dan diberikan sewenang-wenangnya kepada mana-mana individu. Kementerian juga ingin menegaskan bahawa Masyarakat harus mengambil berat tentang pendaftaran perkahwinan mereka dilaksanakan sersah di sisi undang-undang sebelum anak mereka dilahirkan. Bagi menjawab soalan Senator Dato Bobe Swan di sidang Dewan Negara mengenai inisiatif kerajaan tangani isu kewarganegaraan kanak-kanak. Jumlah lambakan rumah tidak terjual di seluruh negara mencatatkan penurunan pada tahun lalu. Ia menurun kepada 27746 unit rumah berbanding 36863 unit rumah yang direkodkan pada tahun 2021. Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan, Akmal Nasrullah Mohammad Nasir berkata, secara keseluruhan terdapat penurunan jumlah harta tanah bagi tempoh 2018 hingga 2020 sebelum ia meningkat semula pada 2021. Prestasi pasaran harta tanah merekodkan peningkatan kecil pada 2021 tetapi masih belum melepasi paras pra-pandemik yang dicatatkan sebelum 2020. Tiga negeri utama yang mempunyai harta tanah tidak terjual yang tinggi secara purata bagi tempoh lima tahun adalah Johor, Pulau Pinang dan Perak. Belum menjawab soalan Senator Dato' Lim Pehem. Seramai 8,403 usahawan muda berjaya dibantu menerusi program Agopena Muda sejak ia dilancarkan pada 2016 hingga tahun lalu. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fun Hin berkata kesemua usahawan terlibat dalam sektor tanaman, ternakan, perikanan dan industri asas tani melibatkan ke dalam sektor semua dan juga peruntukan keseluruhan berjumlah 151.75 juta ringgit. Telegram untuk yang berbentuk uh, INKAI dua belas ringgit Malaysia ini, dia sebenarnya dia uh, memberikan satu panduan uh, pada uh, tahap permulaan sebagai start up. Dan kalau uh, akurpreneur muda itu dia berjaya, tak uh, ini ada akan ada program-program yang lain untuk membantu uh, mereka dalam pengembangan. Tambahnya, penglibatan berterusan golongan muda dalam industri itu diharap dapat bantu meningkatkan output dan kualiti makanan serta agro makanan negara. Beliau menjawab soalan Senator Dato' Hussein Awang. Kerajaan sentiasa mengalulukan usaha pemain industri dalam membangun, menambah baik kualiti serta mempromosi industri fiber terutama kenaf. Menurut Timbalan Menteri Perladangan dan Komoditi, Datuk Siti Aminah Hacing, usaha ini mampu mengembangkan semula kenaf ke pasaran antarabangsa menjelang tahun 2030. Kementerian Perdagangan dan Komoditi KPK menerusi Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara sentiasa komited dalam menggalakkan kerjasama strategik yang diterjui oleh industri serta menyasarkan kerjasama tempatan yang diterjui oleh Kerjasama tempatan dan antarabangsa perkara ini menjadi hala tuju utama dalam dasar agrikomoditi negara 2030 untuk menggiatkan industri fiber berasaskan tumbuhan. Beliau memaklumkan kepada Dewan Negara, pasaran kenaf telah diperluas ke negara China, Korea Selatan dan Thailand bermula tahun 2016. Namun bagi memenuhi keperluan tempatan, Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara tidak lagi mengeksport kenaf bermula tahun 2019. Beliau menjawab pertanian senator Dato' Ahmad Ibrahim. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani, Kanta 744. Sejak awal pagi tadi, operasi menghantar bantuan makanan dan cuaca yang cerah pada hari ini untuk melakukan pemantauan dari udara. Ramai 61 orang mangsa telah berjaya diselamatkan. Ketua lagi mangsa ditemui meninggal dunia dalam kejadian tanah runtuh di Patang Kali. empat mangsa telah dibawa keluar manakala baki dua lagi mangsa. Seorang pengarah syarikat bergelar datuk dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan rasuah RM6 juta. ringgit. Dia didakwa menawarkan suapan kepada seorang pegawai daerah sebagai dorongan untuk olimpian. Korban akibat gempa bumi Turki dan Syria Ekonomi negara dijangka berkembang pada kadar lebih sederhana tahun ini Baik, Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana selepas ini untuk paparan berita komprehensif. Saya Syarul Islam. Salam Malaysia Madan. Baik, sesi persidangan Dewan Rakyat kecoh susulan blok pembangkang tidak berpuas hati usul membahaskan isu pengeluaran KWSP bersasar ditolak. Timbalan Yang Dipertua Dewan Rakyat, Helis Lau memaklumkan mengikut peraturan mesyuarat 43, keputusan speaker adalah muktamad. Keputusan telah dibuat oleh yang uh, dipertua dan mengikut peraturan mesyuarat 43, keputusan speaker adalah muktamad. Kalau tidak puas hati, sila buat usul lagi. Keputusan berkenaan menimbulkan rasa tidak puas hati dan wakil pembangkang bertindak keluar Dewan. Bagaimanapun, mereka memasuki semula Dewan Rakyat untuk mengambil bahagian dalam perbahasan RUU Kewangan 2023. Sebenarnya sebelum kita dah bahaskan. Harga runcit minyak masak tulen botol dikekalkan mulai Sabtu ini hingga 7 Mei 2023. Meskipun harga minyak sawit mentah bulan lepas meningkat berbanding bulan sebelumnya. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Sri Salahuddin Ayub berkata, inisiatif dilaksanakan bagi menangani isu kenaikan harga barang sepanjang Ramadan dan Aidilfitri. Kenaikan harga ini sekaligus akan menyebabkan berlakunya kenaikan harga runcit. Minyak masak tulen, kemasan botol berdasarkan kepada konsep harga ceiling bergerak. Maknanya bila harga CPO itu naik sampai ke tahap 4,000 satu metrik tan, pastinya akan berlaku kenaikan. Tetapi kerajaan melalui KPDN pada hari ini mengambil tanggungjawab untuk kita tidak menaikkan harga minyak sawit kemasan botol. Harga minyak masak botol sekilogram berharga RM6.90 manakala 2kg RM13.30, 3kg RM19.60 dan 5kg RM30.90. Mana-mana pihak yang dikesan menjual produk itu melebihi harga maksimum bakal dikenakan tindakan. Pemantauan meluruh akan dijalankan pihak penguatkuasa KPDN. Apa yang Wangkai dengan WSP? kumpulan wang untuk disimpan untuk masa depan. Setelah besar, itu prinsip dia. Bila COVID-19 berlaku dan keputusan kerajaan begitu, PKP paling panjang di dunia, orang tak ada kerja, tak ada nak makan, saya di antara orang yang mendesak supaya dikeluarkan KWSP. Sebab dia dah tak ada wang. Dia tak ada kerja. Jadi kita keluarkan walaupun itu bercanggah dengan maksud KWSP yang awal. Sekarang keadaan sudah terbuka. Yang tak ada kerja dulu 80-90% peratus sudah bekerja. Ini prinsipnya kena jelas dulu. Kalau kita buka, dia ada kesan kepada dana pelaburan negara dan orang yang menyimpan sedikit itu dividen dia akan kurang dia pencen anak isteri dia nak makan apa sebab itu saya ambil keputusan bagi RM500 seorang supaya tabung dia naik sikit Baik, berita parlimen berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Yang sahih di RTM, salam Malaysia Madani.